일로 이리. 오오오. 일로 일로. 일로. 아. Tak boleh ya, sial. Jatuh sial tu. Tak boleh. Siwa, apa satu kita macam gini, sial lah. Tengok. Aku baru-baru kolak, sial. Ayam aku lah pakai, pantat tu. Aku jatuh, aku tu bus. Kau, rambut ni. Tak boleh. Parah sial. Ini dia punya ketam. Alhamdulillah sial. Ini baru masuk tadi. Ha? Ni paling ingat ni. Double pedal saya reading. Ya. Yeah. Double pedal. Oh. Apa? Tak boleh dah sini. Hancur. Eh, dah boleh. Kena nanti ya. Sabar, siap.
Aku kalau gerak ni pasal apa? Kau dah naik sini, kau pergi naik atas ni berm eh? Haa, kau naik berm tu kau pusing masuk kau. Aduh, lelek first of all, kaki dulu, kaki kena untangle dulu. Haa, go. Alright, okay, baik kau jatuh kau is very soft. Okay, second tangan kaki jauh dulu. Haa, yes. Ya, dia nak dia. Dia kasi kita shock sekali gila. Ada. Gila macam. Kau turun dah okey tau. Yang kau pergi naik tu bom tu. Aku dah tak boleh kontrol dah saya. Engkau. Oh, tu pas eh. Makan tanah saya ni. Makan tanah. Tanah kita ni. Ada. Video-video rekod. Turun. Tu kat sini. Dah you on your safe zone already. Aku tahu, aku tahu. I don't know why suddenly you turn. Then your bike. Don't stop, don't stop.